secara kumulatif sehingga 3 Disember 2020, sebanyak 205 kes positif COVID-19 telah direkodkan di seluruh wilayah Persekutuan Putrajaya. Wilayah Persekutuan kita pergi satu persatu. Ya. Sehingga 3 Disember 2020, hanya terdapat 10 kes aktif yang direkodkan di seluruh wilayah ini, iaitu di Putrajaya, dan keadaan adalah terkawal. Oleh itu, atas nasihat dan penilaian risiko KKM, sidang khas bersetuju agar PKPB di seluruh Putrajaya ditamatkan pada 6 Disember 2020 dan kembali kepada PKPB Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Secara kumulatif sehingga 3 Disember 2020, sebanyak 6,366 kes positif COVID-19 direkodkan di Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. KKM mengesahkan masih terdapat peningkatan kes COVID positif yang ketara daripada beberapa kluster yang melibatkan wilayah ini. Oleh itu, atas nasihat KKM, maka sidang khas bersetuju agar PKPB di Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dilanjutkan lagi mulai 7 Disember sehingga 20 Disember 2020.